Bismillah <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Yang saya hormati tuan-tuan para jemaah sekalian Ibu-ibu yang berada di atas juga para tamu Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi dasta'in ala umurid dunya wa din والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل خدة من لساني يفقه قولي بسم الله الذي لا يضم اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعادان وشفائها وضيائها وعلى آله وبه وبارك وسلم سليما كثيرا تح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب الصحة Wa abwaab al-salamah wa abwaab al-quwah wa abwaab al-ilmi wa abwaab al-jannah Ya Allah bukakanlah kepada kami dengan berkat salat berjamaah kami Segala pintu-pintu rahmatmu, segala pintu-pintu kebaikan, keberan, kenikmatan. Ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu rezeki yang halal Segala pintu-pintu kesihatan, keselamatan, kesembuhan Ya Allah bukakanlah kepada kami segala pintu-pintu ilmu yang bermanfaat yang membawa ke syurgamu ya Allah. Segala pintu pintu kekuatan umat Islam dan segala pintu-pintu syurga. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah para jemaah. Para hadirin jemaah sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Uh, ditemukan kita sekali lagi masa berjalan cepat para jemaah eh. dah sekejap sudah rabu rabu cuma saya perasan sini lebih sini malaik lebih ni sini. <guruh> sini tak apalah sama juga uh, alhamdulillah kita ya, bersyukur dan insyaallah ini saya seringkali kalau kuliah-kuliah ni saya dengan selawat syifa selawat syifa ni dengan berkat selawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan diberi kita kesihatan dan sebab pengalaman saya dengan uh, para jemaah pun pernah ada pengalaman dengan selawat ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha dengan berselawat dengan berkat Rasulullah insyaallah diberikan kesembuhan sebab pernah ada satu ketiga para jemaah saya cerita sikitlah di mana ada satu ketika sebelum covid tu saya kena demam teruk tapi sebelum Covid ha, Kalau dah Covid memang tak boleh datang masjid lah Satu kali demam tu saya bilang Macam mana nak pergi masjid ni eh? Demam ni, kesian pula Jemaah-jemaah bukan di masjid sini lah Masjid lain Kesian jemaah-jemaah tu -jemaah, yang datang jauh-jauh Saya pergi je lah, demam-demam ni pergi Saya kira tak apalah Dapat ceramah 20 minit ke 25 minit ke, kasih Jemaah yang datang jauh-jauh ni semangat sikit right? Kalau tidak nanti mana ustaz ni tak datang saya datang. Saya ingat 20 minit cukuplah. ceramah lebih kurang pelan-pelan sekali para jemaah. Saya demam batuk dan herannya batuk. Saya buat itulah selawat sifat saya baca Allahumma salli ala sayidina bil wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifani. Berkat ni luar biasa. Banyak kali lah saya tentang cerita ini. Kalau jemaah ni lagi sakit ni ya. bacalah dengan niat ya Allah dekat selawat diberikan ha, ya, peran kita kesembuhan daripada penyakit insya-Allah dan juga tadi saya doa mudah-mudahan dia makbul juga supaya kesatuan kekuatan umat Islam ya. kita ni umat Islam ni masya-Allah nak hampir 2 bilion para jemaah Bayangkan nak dikatakan ada yang kata dah 2 bilion umat Islam Ada yang tak register pun masa Islam tapi kita ni kalau bersatu umat Islam ni saya, saya percaya dah tak ada orang miskin orang Islam kat dunia ni Pasal apa? Zakat saja Duit derma, zakat yang betul-betul dibagikan kepada umat Islam yang miskin Dah tak ada lagi orang miskin sebenarnya Jadi tu macam mana benda tu pergi tu Wallahu'alam bisawab Dah salah peperangan, gaduh ha? Ini yang kita bimbangkan Baik para jemaah insyaAllah kita teruskan pengajian kita Amalan dijamin ke syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kita dah masuk pada muka surat 272 para jemaah muka surat 272 jadi sebelum saya baca ni ini berkenaan kita sambung berkenaan surah al-ikhlas banyak lagi kelebihan-kelebihan yang saya nak sampaikan juga jadi sebelum itu sebelum saya baca muka surat 272 ni kita ambil barakat surah al-fatihah mudah-mudahan Allah Subhanahu taala menjadikan kehadiran kita iktikaf kita setiap langkah kita ke masjid ini dan datang kepada masjid sebagai amalan soleh berat timbangan insyaallah hari akhirat dan semoga dikurniakan kepada kita kesihatan, keselamatan, kebahagiaan hidup dunia darat dan mudah-mudahan insyaallah dikurniakan kepada kita jannatul firdaus Dawsil a'la amin ya rabbal al alamin ala hazihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila al-habib wa fa sallallahu alaihi wa sallam wa ila walidina wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat al-fatihah a'udhu billahi bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin maliki Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas suratal mustaqim Suratal ladhina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladzalin Amin Ya Rabbil Alamin Tadi saya tengok bawah ni saya ingat ada kucing ya. Kemarin ada kucing kat belakang <laughs> Dah tak ada, mana pergi kucing eh ya? Belakang ni, oh Mana tidur kat sini lah Dia, dia nak berceramah <gul> Kucing Baik para jemaah, para hadirin Rahimahkumullah Kita uh, masuk muka surat 272 Sambungan berkenaan surah Al-Ikhlas Iaitu Qul Allahu Ahad uh, Minggu lepas kita membicarakan Iaitu berkenaan mencintai surah ini Dijamin masuk syurga Dan juga ada riwayat yang dikatakan sahih juga kalau dibaca lepas sembahyang dia macam uh, ayat kursi ya? dibaca lepas sembahyang antara jalan yang Rasulullah jamin juga masuk masuk syurga. Nanti insya-Allah akan dihuraikan saya baca dahulu 272. Uh, ini berkenaan uh, minggu lepas ni ya tapi saya baca bacalah muka surat 272 ertinya dan dalam satu ayat hadis pula dan membaca qul huwallahu selepas salat fardu diriwayatkan oleh Imam Tabrani di dalam Mu'jam Al-Kabir dan Al-Awsat dengan beberapa sanad iaitu jalur riwayat dan salah satu sanad yang baik iaitu sahih. Maksudnya ialah sesiapa yang rajin hmm. ya. Maksudnya ialah sesiapa yang rajin membaca surah Qul huwallahu ahad iaitu surah Al-Ikhlas selepas solat fardu maka tidak menegahnya masuk ke syurga melainkan dia meninggal dunia iaitu sama kelebihannya dengan membaca ayat kursi selepas solat fardu. Tidakkah hebatnya surah Al-Ikhlas ini? walau bagaimanapun sebaiknya duanya sekali selepas solat fardu iaitu ayat al-kursi dan surah al-ikhlas dan perbanyakkanlah membaca surah al-ikhlas sebagaimana anda telah melihat sendiri akan kelebihannya yang besar eh. jadi ini riwayat yang kita baca minggu lepas memang yang masyhur ni kalau lepas sembahyang memang Rasulullah galakkan baca ayat kursi Allah ilaha illallah Al-Hayyul Qayyum sampai habislah. Ha, ini Allah kata maknanya siapa yang baca rajin baca... lepasnya masuk syurga melainkan meninggal dunia. Maksudnya, semua dah cukup syarat untuk... untuk masuk syurga melainkan satu syarat saja belum sempurna iaitu dia kena meninggal dunia untuk masuk ke syurga. Apa surah Al-Ikhlas? Surah ni kenapa ayat Al-Kursi? Uh, tadi eh uh, iaitu kerana ayat ini jadi boleh juga ditambah dengan surah al-ikhlas juga ha, ini ada riwayat hadis yang dikatakan sahih juga ha, kelebihan al-qul fardhu dan satu lagi jemaah, ini surah al-ikhlas ni qul huwallahu ahad sebelum berdoa. Ha, ini pun satu surah yang mana surah yang pendek dan ringkas dan dia ada menerangkan sifat dia dengar ada seorang sahabat berdoa dengan qul huwallahu ahad. Dia baca doa dia kena, Allahumma inni asyhadu wa bi annaka anta allahu allazi la ilaha illa anta al-ahad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia berdoa tu dia minta pada Allah Taala dengan kelebihan qul huwallahu ahad Allahul ahad as-samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad jadi Rasulullah dengar nabi kata alaihi salatu wassalam ni kamu apa ni? dia berdoa dengan sifat-sifat dengan nama-nama Allah kalau dia minta pada Allah Taala akan dikabulkan doa-doanya jadi bagus juga kalau mungkin kalau kita nak ikut doa macam tadi memang susah eh. Saya okeylah eh. Allahumma inni ashadu bi annaka anta Allahu la ilaha illa anta al ahadu samad. Oh panjang tu. Jadi kita baca saja qul huwallahu ahad bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam sampai habis Bagusnya tiga kali kita minta doa ya Allah dengan berkat surah al-ikhlas ni dengan berkat nama-namamu ya Allah yang mulia aa, kabulkanlah hajat saya apa hajat kita mungkin kita mungkin ada sakit ya Allah sembuhkanlah sakit saya sakit orang yang saya kasihi mak ke bapa ke siapa-siapa anak kita ataupun mungkin anak kita nak universiti ke nak sambung belajar atau nak cari kerja nak, nak cari jodoh mungkin bapa atau mak apa, apa, apa ha dengan baca qul huwallahu ahad kemudian kita berdoa ya Allah dengan berkat kelebihan surah al-ikhlas dengan kemuliaan nama-Mu ya Allah kabulkanlah hajat kami supaya anak kami ha contohnya nak kahwin ha, ataupun ada jemaah nak kahwin kat sini ha, boleh juga manalah ha ada yang ha jadi ha jadi apa itu contoh-contoh saja eh ha. ha sebab ni banyak lagi yang belum kahwin kat ni ha ada yang ya ha. Ini yang, adalah ini ada kisah sebenarnya tapi tak apalah eh ya. ni saya tambah-tambah aje. Jadi ini surah Al-Ikhlas. sebab itu ada di kalangan kalau kita dengar ada orang-orang yang dia sebelum dia baca doa tu dia baca Fatihah, Qul huwallahu ahad, kemudian dia berdoa ambil barakah. Ummul Quran, ibu Al-Quran dan surah Al-Ikhlas baru dia berdoa. Jadi ini satu lagi para jemaah ada dibuat buku eh. saya ada terbaca sebuah buku kecil disusun saya kurang pasti tajuk dia tapi baguslah menerangkan menerang, menerangkan tentang kelebihan-kelebihan surah al-ikhlas. Jadi saya setakat dapat uh, tulis sedikitlah apa yang saya baca tu di antara kelebihan surah al-ikhlas ni buku yang kecil tapi banyak lebih kurang ada 50 kelebihan surah al-ikhlas ni. Antaranya saya baca dia kata menghilangkan rasa lapar. Ah ha, ini pun antara kelebihan surah Al-Ikhlas, surah yang ringkas dan Rasulullah jamin pula orang yang suka surah ni masuk syurga dan dia juga surah yang boleh insya-Allah menghilangkan rasa lapar. Ah ha, contohnya kalau bulan puasa kalau kita berpuasa ni banyak juga orang yang mengadu eh kalau dia puasa sunat kadang-kadang kadang dia pening kepala kadang-kadang kadang kadang dia mungkin low blood pressure dan sebagainya. Jadi mungkin para jemaah kalau ada masalah berpuasa a uh, sering as lapar Kadang-kadang ada orang ni dia nak kuruskan badan tapi masalahnya nak makan je eh ha, makan pula blood, uh, boleh tahan buat tu. Jadi kalau kita cuba berpuasa, susah puasa kita cuba perbanyakkan baca qul huwallahu ahad ketika berpuasa. Uh, 10 kali ke kita niat di ya Allah dengan berkat puasa eh, dengan berkat qul ahad ni supaya dapat dikurangkan rasa lapar ataupun penat. Ha, ini pernah berlaku para jemaah ada hamba Allah cerita berkenaan dia berpuasa penatlah. Penat kemudian dia teringat guru dia kata banyakkan kalau puasa ni rasa penat, letih, lapar ni susah cuba banyakkan baca qul huwallahu ahad. Jadi dia baca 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 kemudian dia pergi menyangkul pula. Ni waktu dekat negara jiran menyangkul menyangkul dekat dia pun heran. Eh daripada mana datang tenaga ni? Padahal dia letih, penat sangat. Menyangkul ni nampak macam senang tapi tuan-tuan tak percaya tu lah. penat tu. Jadi akhirnya teringat dia baca qul huwallahu ahad alhamdulillah. Dan antaranya dia juga surah Al-Ikhlas ni Ini saya tulis dengan tangan dan dengan pen je lah Daripada buku kecil tu aa, Memang terbukti benar lah Antaranya menghilangkan keletihan Kadang-kadang ya, kita penat Ataupun tak pasal-pasal badan rasa letih Dah makan pil vitamin ke Ginseng ke tu Sauda pun masih juga letih badan aa, Tak tahu pasal apa lah Jadi cubalah kita baca Qul huwallahu ahad 10 kali ke Berapa kali kita niat Ya Allah mudah-mudahan diberikan uh, ha, Mana kekuatan dan tenaga lah Apa pasal para jemaah? Kenapa kul wallahu ahad? Sebab dia ada ayat tu Allahu samad uh, ha, Allahu samad Maknanya segala hajat-hajat kita Semua kembali kepada Allah Ta'ala Kepadanya lah segala hajat-hajat kita kembali Jadi apabila kita menyebut Antara sifat Allah Ta'ala as-samad Maka mungkin dengan berkat itulah mana insya Allah segala apa yang kita harapkanlah daripada kesembuhan eh, dia kita ni masalah letih, lapar dan sebagainya insya Allah ada jalan keluar lah. Dan ada juga kes berlaku ni para jemaah ni untuk kelaparan ataupun kebuluran juga. Ini lebih kepada masalah kelaparan. Ada satu kes berlaku saya dengar ada hamba Allah juga cerita dia kata dalam perang Jepun ni lah Selalunya kalau waktu perang ni yang jadi masalah sering kali dua perkara lah makan minum. Ha, makan minum. Makan ni masih boleh simpan. Air ni yang jadi masalah. Kalau tak ada air bersih macam mana nak minum? Jadi ada satu ketika uh, waktu perang Jepun ni ada di, diceritakanlah pada saya di mana ada orang yang diburu eh diburu oleh tentera Jepun, orang kita jugalah. Dan hamba Allah ni dia tak tahu lah pasal apa dia ada lawan ke apa akhirnya satu ketika dua hari dia tak makan dua hari dia tak makan jadi laparlah kita puasa satu hari saja dah tak boleh tahan lah kita punya badan ni dua hari dia tak makan jadi dia teringat guru dia kata kalau kamu ada masalah lapar ke ada masalah ini musibah ke apa baca banyak-banyak qul -banyak. huwallahu ahad jadi dia baca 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 satu ketika dalam dia tengah melarikan diri tu cari makan semua dia ternampak satu factory. Jadi factory ini dia cek jual lah takut ada orang Jepun kat dalam. Dia tengok tak ada orang. Dan dia masuk dalam factory itu sebanyak biskut-biskut. Jadi dia pun Alhamdulillah dia pun keluar ambil tu biskut-biskut. Lah. Dia kata inilah berkat Qul huwallahu ahad insyaAllah tidak mati dalam kebuluran insyaAllah. Ini antara cerita yang saya dengar. Dan apa? Uh, begitu uh, banyak lagi antaranya juga uh, memberikan tenaga terpelihara daripada bencana dan menundukkan orang yang zalim. Ini pun ada saya tulis sikit pada muka surat 272 ni. Muka surat 272 di nota kaki ah ha, 272 di nota kaki saya pun ada tulis sikit di buku ni. Uh, saya baca sikitlah di nota kaki. Tulisannya kecil tapi tak apa saya baca. Sebenarnya nota kaki nombor dua ni Sebenarnya banyak sekali kelebihan yang terdapat pada surah Al-Ikhlas Selain ia adalah amalan yang membawa ke syurga Penulis pernah terbaca dalam sebuah buku kecil tentang kelebihan-kelebihan surah ini Antaranya ialah Ianya memberikan tenaga untuk orang yang berpuasa Terpelihara dari bencana dijauhkan sifat tamak haluba dari orang lain yaitu dengki kepadanya menundukkan orang zalim memperolehi akan setiap hajat mengurangkan rasa lapar dan dahaga ketika musibah serta pertolongan yang tidak disangka-sangka bahkan surah surah ini juga telah menyebabkan ramai orang bukan Islam telah memeluk agama Islam Contohnya seperti Airin Handono yang asal ni adalah seorang pendakwah Kristian dari Indonesia yang akhirnya memeluk agama Islam gara-gara terbaca surah ini. Lalu terbuka hatinya kepada Islam. Begitu juga pernah diadakan pertemuan dengan seorang yang memeluk agama Islam di radio Aikim dan beliau menerangkan akan kesan surah ini kepadanya hingga beliau memeluk agama Islam subhanallah. Ini nota kaki muka surat 272. Ah ha, ini antara kelebihan-kelebihan membaca qul huwallahu ahad terpelihara daripada bencana. Eh kita pun bimbang juga. Sekarang ni banyak orang cakap ini ah Ukraine ni kita tak tahu eh peperangan adakah akan berakhir atau mungkin dia akan merebak. Wallahu alam. Nauzubillah mudah-mudahan tidak. Dan satu lagi yang kita bimbang, satu lagi ni Taiwan. Ah ha, ini pun banyak apa apa ni ialah ahli politik pun dah kasi hati-hati jugaklah ni takut Taiwan ni kalau berlaku apa-apa kita lah sekarang tengah kecoh ni takut dia merebak pada negara-negara yang lain jadi kita kita ni apa yang kita ada melainkan hanya tawakal kepada Allah saja kita serah mudah mudah-mudahan jadi kita perbanyakkanlah baca doa macam selawat qul huwallahu ahad ini semua antara zikir-zikir yang terpelihara daripada bencana dan daripada orang yang dengki dengan kita. Sebab tu kita antara uh, bacaan surah-surah untuk pendinding diri kita ni para jemaah dia dipanggil tiga kul eh. Tiga kul maknanya kul huwallahu ahad, kul a'udzu kul a'udzu falak falaq, kul a'udzu nas. Jadi ini dipanggil tiga kul, ini pun Rasulullah galakkan sebelum tidur Uh, baca sebab dia pendinding kita daripada hasad dengki ataupun sihir dan sebagainya. Rasulullah uh, amalkan Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha menceritakan Rasulullah kalau nak tidur alaihi salatu wasalam, dia akan baca tiga kul kemudian ditiup di tangannya uh, lepas habis qulullah wahad semua tiup kemudian disapu kepalanya lah. Ah uh, sehingga kan satu ketika apabila baginda alaihi salatu wasalam dah nak wafat nak meninggal dunia Ah, jadi Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha memang Rasulullah tiap-tiap malam macam itu. Jadi sampai kan nak meninggal dunia pun, nak wafat, Sayyidina Aisyah pun bacakan sama macam Rasulullah baca tiga kul, kul wallahu ahad, kul a'udzu billah sampai habis tiga kali. Kemudian Sayyidina Aisyah dia tak gunakan tangan dia, tapi dia gunakan tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditiup. Kemudian dengan tangan Rasulullah itu sendiri disapukan seluruh badan baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi apabila ditanya wahai saya nak wahai Aisyah kenapa kamu tak gunakan tangan kamu baca tiga kul tiup kamu sapulah ke badan Rasulullah. Apa saya nak Aisyah jawab tuan-tuan? Ha ah, saya nak Aisyah jawab. Tangan Rasulullah itu lebih mulia daripada tangan saya. Jadi gunakan tangan Rasulullah, ditiup tangan Nabi, Nabi pakai tangan digunakan untuk disapu seluruh jasad, seluruh tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, ini memang malam-malam baca ha, Ini pun memang bagus Malam-malam ni antara waktu yang sering kita dikacau eh? gangguan Sebab itu kalau malam ni bagus Kita baca ayat kursi Kita baca tiga kul ini menggalakkan daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya kita tidur ni tidak ada mimpi-mimpi yang mengarut-mengarut lah. Saya baru-baru ni pun ada mimpi. Saya pun memang ada semasa-masa letak kepala saja tidur. Ah, ha, jadi satu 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 ketika saya mimpi, saya ingat betul. Ah, ha, saya mimpi ada satu ketika saya kena tahan dengan apa? Alamak habislah, habislah. Saya ingat habislah. Sedar-sedar eh, pukul berapa ni? Pukul 5. Mana? Alamak, mimpi lah. Saya ingat betul-betul. Ha, jadi ni mimpi kadang-kadang mengacau. Orang nak tidur pun jadi susah, eh. Jadi ya terlupa baca start. Ha. Saya pernah juga satu ketika mungkin tuan-tuan pernah mengalami pengalaman waktu tidur. Ini saya nak terangkan tentang bacaan-bacaan ni lah. Tengah tidur baru jam pukul 3 pagi. Ha, itu jam memang lampu semua gelap lah. Tiba-tiba saya terperasan ada macam suara bunyi. Ha. Bayang pukul 3 pagi. Siapa pula ni? Ha. Saya terperanjat. Jadi para jemaah itulah akibat tidur tak baca ha ini pun orang ha, tua-tua cakap tidur tak masuk kaki tapi betul lah kalau eh, pun perasaan kalau tidur ni tak masuk kaki memang dia punya mungkin tempat tu antara tempat yang makhluk halus pun suka kacau wallahu alam bisawab jadi balik semula berkenaan qul huwallahu ahad jadi antaranya juga ini surah ni antara surah luar biasa antara sebab banyak orang masuk masuk Islam. Ini pun saya dengar di radio. Uh, saya, saya lupa radio apa. Ini seorang bekas uh, pendakwah ataupun uh, paderi padri perempuan lah. Namanya Irene Handono. Tapi dia orang Indonesia dia dah masuk Islam. Dia punya punca dia memang pelik lah. Dia mula-mula dia tengok macam ramai orang-orang Islam Indonesia ni. Kenapa lah mereka ni orang-orang Islam? Jadi dia harapkan supaya orang-orang Indonesia ni Ikut agama Nasrani Ini agama keselamatan, penyelamat Jadi dia pun fikir Macam mana nak tunjukkan Orang-orang eh, Islam ni Tentang kesalahan agama Islam Jadi dia teringat Okeylah, aku nak cari kesalahan Al-Quran ha, Ini dia cerita Nak cari mana-mana silap Al-Quran Nak beritahu kepada orang Islam Ini agama Islam salah Jadi dia pun Dia pun cerita dia pun buka Quran. Macam mana dia buka barajama? Ini buku Melayu. Kita kalau buku Melayu ni, kita buka daripada sini. Ha, kalau Al-Quran, kan kita buka daripada sini kan? Jadi dia ingat Quran ni buku Melayu. Jadi dia buka daripada sini. Tuan-tuan, kalau buka Quran daripada bahagian sini, bukan daripada sini. Kalau sini, Al-Fatihah, Al-Baqarah kan? Kalau daripada sini sebelah kiri ni apa kita akan baca? Qul huwallahu ahad. Ah itu first surah dia buka Qul huwallahu ahad. Dia cerita pengalaman dia. Dia terperanjat. Ah dia kata pasal apa seperti surah ni macam direct tegur dia. Sebab nak terangkan katakanlah Allah itu dia bahasa bahasa Indonesia terjemahan. Katakanlah Allah itu esa, tunggal satu, Allahus samad segala hajat-hajat keperluan semua makhluk kembali kepada Allah taala lam yalid wa lam yulad Allah itu tidak beranak dan apa dilahirkan wa lam yakullahu kufuwan ahad tidak menyerupai makhluk ha? kepada Allah taala dia seolah-olah macam dia nak cari kesalahan rupanya Quran tu nak terangkan kamu yang salah Allah taala tidak beranak dan di, diberanakkan dan tidak serupa manusia terperanjat dia jadi seolah-olah macam dia nak cari kesalahan Quran nak tegur dia kamu yang salah akhirnya dia macam ada cerita dia dia tertarik pula al-Quran ya eh? dia pun baca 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 lama-lama dia lagi lagi pula dia nampak ada surah Maryam aa, dia tertarik dan dia baca akhirnya dia minat pasal Islam <laughs> dia masuk Islam sekarang jadi pendakwah pula orang-orang ha, -orang Jadi peliklah Al-Quran ni kadang-kadang banyak cerita-cerita ganjil saya baca orang-orang yang masuk Islam melalui al-Quran. Saya kalau nak cerita ni panjang tapi nanti dah keluar tajuk. Jadi itulah antara kisah-kisah menarik tentang uh, kul huwallahu ahad. Jadi itulah saja yang saya dapat sampaikan berkenaan ini antara surah-surah yang Nabi jamin masuk syurga. Antaranya kalau kita cintakan surah al-ikhlas tersebut dan juga kalau dibaca selepas Salat fardu Ataupun kita baca sajalah eh? Sebab ni juga satu per tiga Al-Quran pada jemaah Ni Rasulullah memberi khabar gembira Ketika sahabat-sahabat pada waktu malam tu Nabi memberitahu Siapa di kalangan kamu boleh baca Satu per tiga Al-Quran Malam ni Ada sahabat bertanya Ya Rasulullah bagaimana Dah malam ni satu per tiga Al-Quran nak baca Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan khabar gembira Qul huwallahu ahad satu per tiga Al-Quran Ini kelebihan Allah nak berikan kepada umat Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam Dan akhir sekali sebelum saya baca tajuk seterusnya Ini pun hadis ini yang saya akan baca ni pun saya tulis dengan tangan sajalah Ini pun ada di kalangan ulama hadis Dia kata hadis Hasan Hadis yang diterima mana bukan hadis lemah ni Antaranya siapa membaca Sepuluh kali Kul huwallahu ahad Banahu allahul baita Fil jannah Allah akan bina untuknya rumah Dalam syurga Ini hadis, saya ingat hadis lemah Tak ada di kalangan ulama hadis kata Hadis Hasan uh, Maknanya insya Allah diterima Hadisnya siapa yang membaca Kul huwallahu ahad Sepuluh kali maka Allah akan bina mahligai uh, untuknya dalam syurga. Senang ke susah? Senang ya eh? rupa-rupa ini antara Allah Taala nak berikan kelebihan kepada kita lah. Syurga ni kita tak boleh beli dengan harta kita. Kalau sekiranya kita ada bank, seluruh dunia punya bank kita punya, kita nak beli syurga Tuhan pun tak nak jual. Ini terlalu mahal syurga. Kalau seluruh bumi ni emas kita punya, kita nak pun tak boleh sebab syurga ni silatullahil ghali. Terlalu mahal. Habis eh. macam mana nak masuk? Nak masuk senang pula tu. Dengan keimanan, dengan keikhlasan, dengan amalan. Itu saja. Ha, tak perlu dengan duit-duit. yalah duit ni kita sedekah jugalah. Eh. Ha, tapi dengan amalan, keikhlasan dan keimanan. Itu saja Allah Ta'ala. Pasal syurga terlalu mahal. Kita tak boleh nak beli. Allah nak kasih kita dengan amal saja. Baik seterusnya muka surat 273. Ini masih lagi tajuk berkenaan al-Quran. Muka surat 273 hadis 34. Hadis 34 segala Dalil menunjukkan bahawa orang yang rajin membaca al-Quran, terutama menghafalnya, mempelajari ilmunya serta mengajar kepada orang lain akan dimasukkan ke syurga jika ikhlas. Perhatikan hadis-hadis berikut ini yang mana kesemuanya menunjukkan ketinggian darjat golongan yang mengambil berat tentang al-Quran serta rajin membacanya. برسبة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يجيء صاحب القرآن يوم القيامة فيقول القرآن يا رب حله حل فيلبس تقامه يقول يا رب زده فيلبس حلة ثم يقول يا ربي irdi anhu yirda anhu fayuqalu lahu iqra warqi wa yazdadu bi ayah hasanah artinya akan datang nanti dibawa pada hari akhirat nanti orang yang bergelar sahibul quran maka al-quran akan berkata ya tuhanku berilah dia perhiasan maka dipakaikannya mahkota kemuliaan Al-Quran berkata lagi Ya Tuhanku tambahkanlah untuknya Maka dipakaikan sebagai tambahan perhiasan kemuliaan Al-Quran berkata lagi Ya Tuhanku redai, redailah dia Maka Allah meredainya Kemudian dikatakan kepada orang tersebut Bacalah Al-Quran dan naiklah darjat di dalam syurga Dan ditambah bagi setiap ayat kebaikan hasanah Sahibul Quran yang dimaksudkan di sini ialah orang yang berteman dengan Al-Quran. Tentu yang dimaksudkan dengan berteman ialah orang yang rajin eh muka surat sebelah rajin membacanya, menghafalnya, mempelajari isi kandungannya, mengamalkan ajarannya serta memuliakan dan menjaga adab-adabnya eh para jemaah rahimakumullah saya berhenti di sini. Ah ha, ini satu lagi berkaitan dengan kelebihan al-Quran selain daripada surah-surah sebelum ni ya. Qul huwallahu ahad, ayat al-kursi, surah al-mulk ah ha, sebelum ni. Ini satu lagi berkenaan kemuliaan orang yang rajin membaca al-Quran. Ah ha, semua dalil menunjukkan bahawa orang yang ha, menghafal, mempelajari al-Quran, mengajar apa saja kita ambil berat berkenaan al-Quran akan dimasukkan ke syurga malahan diberikan kemuliaan yang luar biasa sehingga kan Rasulullah kata alaihi salatu wassalam falaisa alif lam mim harf walakin alifun harf mana kita kalau baca Quran tuan-tuan katakanlah kita baca apa ni uh, bismillahirrahmanirrahim ini pun ayat al-Quran eh. bismillahirrahmanirrahim selain daripada berkat kelebihan dia setiap satu huruf tu Sepuluh hasanah dan daripada 10 hasanah Allah akan gandakan lagi dengan 70 wallahu alam iaitu bismillah ni bukan satu huruf. Ba satu huruf, sin satu huruf, mim satu huruf. Jadi kalau ba ni 10 hasanah, sin satu hasanah, eh, 10 hasanah, mim 10 hasanah dah 30 puluh Bismillah eh? bismillahirrahmanirrahim dah banyak. Kemudian daripada 10 hasanat Allah akan gandakan jadi 70 sehingga berganda-ganda kepada siapa yang Allah kehendaki. Sebab itu dalam Al-Quran ada sebut eh. Masya Allah ni ayat ni saya jadikan macam menunjukkan rahmat Allah ni luar biasa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah la yazlimu mithqala dharrah wa intaku hasanah yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azimah. Ini kelebihan untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah tidak sesekali menzalimi hambanya walau seberat atom, tak ada. Wa intaku hasanah, ini dia para jemaah. Kalau sekiranya kita ada buat satu hasanah, hasanah satu saja, Wa intaku hasanah yudha'ifha. Allah akan gandakan-gandakan. Pahalanya daripada satu jadi sepuluh, jadi tujuh 70, puluh, jadi tujuh ratus wa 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 yu'ti ladunhu ajran azim. Bukan itu saja, Allah akan berikan lagi ganjaran daripada sisi Allah khusus special punya daripada Allah Taala. Mana hasanat satu lagi kelebihan daripada Allah Taala lain lagi. Ha, dia ibarat macam kadang kadang macam kita ni kasih hadiah orang eh, kelebihan. Kemudian kita ada kasih ah ha. kamu datang besok rumah saya ada lagi special saya nak kasih. Ah ha, lebih kurang macam gitulah tapi kalau Allah yang Taala yang kasih lagi lah hebat ya jadi itulah Al Quran kita baca Alif Lam Mim tu tiga huruf jadi satu huruf sepuluh hasanat sepuluh hasanat Alif Lam Mim tiga puluh hasanat tiga puluh hasanat ini paling sedikit akan digandakan jadi tujuh puluh sebab itu kita ni para jemaah dengan orang beriman dengan orang-orang Islam eh, jangan kita suka hina-hina, kita caci, kita laknat dan sebagainya. Nauzubillah sebab manalah tahu dia ada ibadah, amalan soleh yang dia ada kerjakan Allah redha kepadanya. Eh, memang kita ni bukan perfect lah ada yang buat silap, buat salah. Jadi jangan mencaci, melaknat orang muslim ni bahaya. Rasulullah pun eh, melarang jadi akan datang nanti para jemaah di hari akhirat uh, Dibawa nanti di hari akhirat Orang yang bergelar sahibul Quran Mudah-mudahan jemaah majlis ma'ruf ni adalah Golongan yang dipanggil sahibul Quran Siapa tu sahibul Quran? Orang yang bertemankan Al-Quran Rajin membacanya Mengambil berat tentang Al-Quran Nanti Uh, digelar orang-orang gini sahibul Quran maka Al-Quran ketika itu di hari akhirat dia akan meminta kepada Allah taala ya Allah berikanlah dia perhiasan mana nak berikanlah dia kemuliaan maka Allah taala akan di apa, apa diberikan mahkota pakaian kemuliaan dan ini menunjukkan para jemaah kita sekarang ni baca Quran Al-Quran tak bercakap apa-apa tapi nanti di hari akhirat semua menjadi semua boleh bercakap. Tubuh kita, tangan kita, kulit kita semua boleh bercakap. Al-Quran yang kita baca pun boleh bercakap. Ha dan binatang-binatang yang dizalimi pun ha wa izal wuhush husyirat dalam Al-Quran kata binatang-binatang yang dizalimi akan juga meminta hak mereka. al ha, Quran kata. Mereka pun boleh boleh bercakap ataupun benda-benda yang, uh, yang difahamilah. Jadi ini para jemaah uh, orang yang rajin membaca al-Quran dan satu lagi di sini menunjukkan bahawa orang yang rajin baca Quran akan diberikan pakaian. Uh, ini pun ada orang tanya dia kata betul ke nanti di padang mahsyar kita ini tidak berpakaian. Betul ada hadis. Eh, Sana Aisyah radhiyallahu anha uh, Tanya betul ke memang Rasulullah kata betul Habis Sana Aisyah tanya Habis bagaimana kita laki-laki perempuan tengok Rasulullah kata dalam keadaan macam itu Kita dah tak pandang, dah tak ada nafsu dah Semua masing-masing nafsi-nafsi Semua masing-masing fikirkan Apa aku kat dulu pernah buat amalan kebaikan Semua dah takut Apa waktu dulu uh, kat dunia dulu Aku pernah buat jahat dengan orang Semua dah takut Nafsu pun dah tak ada Ah, Apa nak pandang pandang Orang paling cantik pun tak tahu macam mana Keadaan semua dah tak, tak heran lagi lah Jadi di sini Menunjukkan betul tidak berpakaian Melainkan beberapa orang yang Allah kurniakan kemuliaan berpakaian antaranya ramai ulama kata antaranya para nabi dan rasul alaihi wasallam yang kedua orang yang mati syahid orang yang mati Syahid ini kita tahu kalau dia meninggal dunia dalam peperangan ditanam macam gitu dan tidak dikapankan tidak, tidak di apa dimandikan cuma disembahyangkan ada ulama berbeza pendapat lah Cuma itulah pakaian ditanam macam itu dengan darah-darah dan nanti di hari akhirat dia dibangkitkan dengan pakaian mereka dan baunya bau kasturi harum Ha, ini orang yang mati syahid berpakaian. Antaranya juga orang yang meninggal ketika ihram dalam melakukan umrah haji. Jadi dia tiba-tiba banyaklah kes. Ya. Kita tahu ada yang tengah dalam ihram tiba-tiba meninggal. Dan Rasulullah SAW dia kata orang-orang macam ini nanti di hari akhirat dia akan talbiah. Labbaik Allahumma labbaik. Ini pada mahsyar jadi kalau tuan-tuan nanti insyaAllah lah, eh, mudah mudah-mudahan nanti hari akhirat eh, kita nampak ada orang yang talbiah ni dalam pakai kain ihram ni. Labbaik Allahumma labbaik. Ha, itu maknanya dia meninggal dalam keadaan ihram. Ha, dalam keadaan nak pergi, pergi buat umrah ataupun haji. Yang antaranya juga berpakaian orang yang rajin baca Quran para jemaah. Rajin. Dia baca Quran ni bukan makna mesti Quran kat depan eh. Ah Quran di sini ataupun tak. Makna rajin ni ada orang dia hafal Quran. Ha, macam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya nak ubah semua hafal Quran. Jadi maksud di sini bukan makna setakat bukunya dipegang tapi rajin membaca, ambil berat, mengajar dan sebagainya. Jadi ini daripada hadis ni menunjukkan orang yang rajin baca Quran bukan saja diberikan pakaian, malahan diberikan pakaian kemuliaan. Jadi eh, kalau di hari akhirat para jemaah kita lihat mungkin ada jemaah kita ini ada yang masya Allah ini hari akhirat ni pada masyar apa pasal pula dia ni pakaian macam raja pula ini jemaah macam makruf ni saya tengok oh rupanya dia dulu rajin baca Quran ni antara kemungkinan-kemungkinan yang akan berlaku para jemaah jangan terperanjat eh kita berada di masjid makruf ni ada mungkin di kalangan kita yang boleh mendapat syurga firdaus Allah kita pun tak tahu mungkin yang duduk belakang duduk sana saya tak tahu sebab itu kadang-kadang kita berdoa ramai-ramai ni bagusnya kalau berdoa ramai-ramai di masjid ni sebab kalau orang yang ada di kalangan kita ni yang makbul doanya maka dia pun amin kita pun amin semua dapat diberi berkat cuma kita tak tahu di kalangan kita ni siapa yang betul-betul Uh, maknanya yang insyaAllah mendapat kemuliaan di hari akhirat Jadi ini daripada hadis tadi menerangkan banyak kelebihan Pertama, iaitu orang yang rajin membaca Al-Quran Ambil berat tentang Al-Quran Akan mendapat kemuliaan maknanya insya insyaAllah masuk syurga Kemudian dia berpakaian Yang ketiga, iaitu uh, Ini satu lagi daripada hadis tadi saya baca Menunjukkan dia masih boleh dapat pahala Tonton kita ni kalau dah meninggal pahala kita terputus. Melainkan tiga sajalah tadi, eh, sedekah jariah kita sedekah mana pahala masih berjalan, ilmu yang kita beri manfaat, apa ni mendapat manfaat, dua yang ketiga anak soleh. Anak soleh ni pun okeylah kalau kita meninggal dia hidup lagi 20 30 tahun kita dapat faedah juga. Ha, jadi <tuh -tuh. <tuh -tuh.> apa? Ah ha, ni berkenaan satu lagi pahala masih berterusan ataupun boleh dapat pahala lagi iaitu baca Quran. ini hadis dari menyebut fa yuqal lahu iqra maka diberi apa dikatakan kepada yang rajin baca Quran tadi ni di padang mahsyar ni bacalah al-Quran boleh baca lagi. Kemudian naiklah darjat dalam syurga dan ditambah bagi setiap ayat kebaikan hasanah. Mana kalau dia disuruh baca Quran dia akan dapat lagi pahala. Ha, ini kelebihan orang yang rajin baca Quran, mengambil berat Al-Quran, maka di hari akhirat dapat pahala lagi. Padahal kita tahu, kita kena meninggal, pahala dah terputus. ini satu lagi kelebihan. Masya Allah, 8.23. Hari ini isyak 8.24 para jemaah. Jadi saya akhiri, subhanakallahumma wa Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad Wa lam yakullahu kufwan ahad Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi salam Alhamdulillahi rabbil alamin Taqabbal minkum Minna wa minkum taqabbal Ya kareem Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh